Habis dekat dekat tu feeder tu kan. Nah, boleh sampang. Ya. Dia semua pakai ni. Dia dekat bawah ke dekat koko? Dekat ni. Akar bawah tu kan? Akar bawah. Abang basahkan sini lah. Teman di kolam tu. Dan dekat sini tak perlu kan? Tak payah pokok. Sini tak perlu. Bawah. Sini. Ni tu okey. Okey bang. Sini. Nak tengok sangat. Jadi biasa kat situ. Ah, macam tu je. Okey. Satu bang, bang.